Puluhan etnik Rohingya yang kelaparan dan lemah ditemui di sebuah pantai di wilayah paling utara Aceh di Indonesia semalam selepas berminggu-minggu berada di laut. Ketua Polis Tempatan Roli Yuza Away berkata bot yang membawa 58 lelaki itu tiba di pantai Indrapatra di Ladong, sebuah perkampungan nelayan di daerah Aceh Besar. Penduduk kampung yang melihat kumpulan etnik Rohingya itu menaiki bot kayu terbabit, membantu mereka mendarat dan kemudian melaporkan ketibaan mereka kepada pihak berkuasa. Mereka kelihatan sangat lemah akibat kelaparan dan dehidrasi. Sebahagian daripada mereka sakit selepas pelayaran yang panjang dan teruk di laut. Sekurang-kurangnya 3 daripada lelaki itu dikejarkan ke klinik kesihatan. Jumaat lalu, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB dan kumpulan lain menggesa negara di Asia Selatan menyelamatkan 190 orang dipercayai pelarian Rohingya menaiki bot kecil yang hanyut selama beberapa minggu di Laut Andaman. Namun tidak jelas sama ada kumpulan yang tiba di Aceh itu berbeza atau sebahagian daripada kumpulan 190 pelarian Rohingya yang hanyut di Laut Andaman.